So guys, hari ni kita nak bincang pasal Tartarus V2 dari Razer, Mecha Membrane Gaming Keypad. Kita akan tengok hari ni features-features dia, dan juga kita akan tengok betul-betul kita perlu ke tak perlu gaming keypad macam ni. Okay, apa tu gaming keypad? Gaming keypad ni kalau secara ringkas dia, kalau korang tengok yang traditional keyboard kan, yang panjang, yang standard keyboard tu, dia akan tumpu dekat section yang belah kiri je, tangan kiri je. Section tu je dia compress, dia buat macam programmable punya keypad lah. So guys, benda ni dia bukan saja untuk gaming, dia juga boleh diprogramkan, buatkan kerja macam editing. Dia akan cepatkan proses lah. Contoh, korang nak buat cut, korang nak buat paste ke apa kan, korang boleh set, boleh programkan keys dia untuk buat kerja-kerja shortcut tu lah. So benda tu boleh jimatkan banyak masa. Dia punya design dia ergonomik. Kita tengok kotak dia dulu. Kat sini kita nampak dia featuring ergonomic palm rest. Okay, sini logo Razer, dan juga Razer Tartarus V2 Mecha Membrane Gaming Keypad, dan juga so Razer Chroma ni dia program RGB guys untuk Razer. So kiri kanan Razer. Okay, ni so guys, yang ni system requirements dia. So basically kita kena ada USB port 1.0 untuk kita cucuk benda ni, dengan minimum Windows 7. Sebab kita sekarang pun standard semua orang pakai Windows 10 Pro lah. Windows 10, so should be okay lah. Dan juga internet connection, sebab kita nak downloadkan Razer program dia, dengan 500 MB of free hard disk space. Sebab aku rasa untuk Razer program tu lah, untuk kita nak buat programming untuk keys-keys dia semua. Dan juga, okay, yang ni features dia. Dia punya length 150mm, height dia 200mm, dia punya depth dia 59.6mm, dan berat dia 340 gram sahaja guys. Kisah apa lah pasal berat dia, sebab kita bukan nak angkat dia semua pergi merata lah. Benda tu memang ada atas meja je. So kat sini, designed and engineered by Razer in California. Tapi made in China juga. Guys, belakang dia bagi tahu. Okey, kita tengok sini. All new Razer Mecha Membrane for soft cushion touch with crisp tactile click. Yang itu kita tengok nanti. 32 fully programmable keys including an 8-way directional pad and scroll wheel, dan Razer Chroma ini RGB dia lah, standard lah. So guys, jom kita buka tengok. Wow, cantik guys. Kalau korang tengok ke sini, dia ada cushion both sides. So padding dia memang protect. Cantik lah produk kita kan. Mak eh, ni peluh tangan aku ni. Apa ni, susah nak angkat ni. Alamak, ni pun. Okay, dan ni produk dia 300 gram eh. Super light guys, macam takde, takde apa pun. Ini USB port. Hijau, Razer green. Dia ada Razer chop, braided cable. Oh, dia bagi ni untuk cable management. Cantik. Cushion. Cantik. Yang ni dia punya ergonomik punya rest lah. So kita tengok yang tu. Kemudian apa lagi dia bagi dalam kotak ni. The message dari co-founder, CEO and creative director. Dahsyat. Semua manual kat sini. Kita nanti kita tengok lah macam mana kan. Apa lagi yang ada dalam kotak ni. Yang tu je. Mana silika je. Alamak. Ni the best ni. So guys, kalau korang tengok sini kan, ni untuk tangan kiri, dia betul-betul ergonomik lah. Jom kita test bunyi dia.
Okay, ni kita boleh buka guys. Kalau kita tak suka benda ni, kalau joystick macam. Kita dah keluarkan dia. Sini pun ada satu. Okay, ini wheel dia. So basically kalau korang tengok sini kan, dia 1, 2, 3, 4, 5 macam biasa. Okay, kalau korang perasan kat sini 13 ni dia S. Yang ni W, A, D. So kan FPS punya games kan kita suka letak tangan kat sini kan, atas W, S, D, A semua tu kan. Lepas tu jari kita ni spacebar. Spacebar yang kecil. So cantik guys. 1, 2, 3, 4, 5. 5 grip pad. Dia macam rubber pad. So dia bila duduk atas ni dia takkan gerak. Dia stay. Jom kita test. So guys, yang ni placing dia. Saya punya setup. So saya select macam ni. Tapi dia makan space juga guys. Pastikan korang ada space belah kiri keyboard anda. Kalau korang ada dual monitor macam ni, pastikan korang ada space kat sini. Dia agak besar juga. Ni dah makan space saya kat sini. Memandangkan saya ada limited space dekat belah mouse. Sebab bila saya main FPS game, saya suka ruang yang besar. So luas. So saya boleh gerak ni kan, tapi sekarang memandangkan saya terpaksa limitkan space, dia kacau lah saya punya gaming. Tapi tak apa, tak ada masalah, saya boleh tolak ke atas. Ataupun saya boleh beli wireless keyboard. So bila saya nak main FPS game, saya boleh bawa dekat. Guys, yang ni dia punya app dia. So kat sini korang nampak dia bagi tahu kita punya setup. Spectrum cycle, kita boleh select lah breathing ke apa korang nak kan. Ni front page dia. So kita select V2. So basically yang ni lah. So kita boleh programkan key dia. So korang tengok kat sini W, S, A, D. Lepas tu surrounding dia C, X, Z. Sebiji macam keyboard dah. Tapi masalah tadi bila saya main game tadi, dekat shift button ni, pinky finger yang hujung jari, yang jari kecil saya tu, susah nak sampai dekat area ni. Asyik duk kena caps lock. Sebab dia sebaris dengan ni. Tu je satu problem yang saya face. Selain daripada tu tak ada isu. Semua reachable. Jari saya dah sampai semua key. Lepas tu ni scroll saya tak guna. Mungkin nak select item ke, nak select weapons ke, saya kita boleh guna lah untuk tu kan. Yang ni saya try tadi. Dia pergi forward, backward. Kira maksudnya kita boleh gerak depan belakang lah pakai joystick ni. Yang ni pula spacebar standard lah untuk lompat semua. So kat sini kita boleh save berapa yang korang nak.
contoh satu dua key map tu kita korang boleh save lah. Kalau korang tak nak, boleh delete je. Delete. Lepas tu programming standard lah. Kalau korang nak program macam mana kan, kalau klik dia akan keluar macam ni lah. Korang nak apa, letak queue ni sebagai default apa, semua korang boleh set kat sini lah. Kalau korang punya tapak tangan besar, macam tapak tangan saya ni dalam berapa, 8 inci ada ke daripada sini hujung ke hujung kan, memang sesuai, boleh sampai semua key. Kalau korang ada tapak tangan yang lebih besar, kita boleh buka, kita ada option lah, kita ada dua option, so kita boleh memanjangkan dia lagi lah. So kalau korang punya tapak tangan lagi besar, korang boleh letak kat sini lah, so dia sesuai dengan tapak tangan yang lagi besar. So tengok kesesuaian, kita boleh adjust. So kalau kita main game kat keyboard kan, keyboard yang tak ada armrest, yang extension armrest ni, kalau kita nak main jangka masa yang panjang kan, game kan, dia akan jadi macam ni lah. So fatigue dia akan sakit lah kalau jangka masa yang panjang, sebab tangan kita macam ni bentuk dia kan. So tapi kalau yang ni, gaming keyboard ni dia curve ke atas, so dia kembung macam ni, so tak ada strain langsung dekat apa jari-jari ni. Tapi dia akan ambil masa untuk masterkan apa gaming keypad ni. Dia bukan dalam satu hari boleh master. So guys, that's all I have untuk hari ni. Korang kalau ada apa-apa soalan, korang boleh tanya dekat IG ataupun korang boleh drop dekat comment below. Saya akan tolong jawab lah. Yang tu je guys. Thank you very much for the support. Tolong subscribe dan tekan like. Alright, peace.